Okay, untuk video kali ini saya nak sharekan macam mana kalau kita nak plot travel secara manual dalam AutoCAD. So, for starting, ini sample travel lah yang mana kita nak plot. Okay, starting daripada stesen 2, nak pergi ke A, dari A pergi ke B, B pergi ke C. C pergi ke stesen number 7. Alright. Lepas tu kita nak check, kita nak direct comp daripada level 2, apa daripada point 2 nak pergi apa point 7, kita nak tengok dia punya bearing dengan distance kira ni tune ke tak. Okay, first kita open kita punya AutoCAD. Penting kita kena tukar kita punya unit dulu. Okay, kita tekan command unit UN angle dalam bentuk degree minit second. Okay, dia punya format macam ni lah. 0 D 00 minit 00 second. Direction kita kena ambil clockwise. Unit meter. Direction starting north. Jadi bearing kita kan biasa start daripada north kan, north berapa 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 degree. Okay, so sini kita set north. Okay. Okay. So disebabkan kita punya contoh terabas ni tak ada starting coordinate, jadi kita assume untuk video kali ni lah, kita assume coordinate dekat station 2 ni nothing existing dekat 00 lah, 00. So kita start kita punya terabas dengan command line first point 00. Okay, bearing dia 16558 dengan distance 2695. So untuk key in tu kita kena masukkan distance dulu. 25.95. Okey. Tab. Lepas kita key in distance, kita tekan dekat keyboard tu tab. Okey, bearing dia 165 degree 58 kosong kosong. Tekan enter. Okey, tu first first line terabas kita lah dengan bearing 16558. Okey, untuk bearing kedua distance dia 49.023. Tekan tab. Bearing 134 degree 33 minit 30 second. Enter. Okay. B ke C distance 50.342. Tab 193 degree 43 kosong second. Dan lastnya, seterusnya. Tiga empat kosong lima tiga. Tiga empat poin kosong lima tiga. Bearing 177. 34. Kosong kosong. Okey, lepas tu dah siap, kita tekan escape. Okey, jadi inilah kita punya traverse daripada station 2 pergi A sini, pergi B, pergi C, pergi station number 7. Jadi sini kalau kita nak check balik kita punya bearing distance, kita cuma perlu klik je. Klik kita punya line, lepas tu tengok dia punya properties lah. Properties. Okey, angle 16558, 16558 dengan dia punya distance. Distance ini length lah, distance 2695, 2695. Jadi kita boleh counter check melalui tengok dia punya properties lah. Kalau tak nak check sini, korang boleh select juga, lepas tu list, tekan command list li. So sini pun dia akan tunjuk angle inside sway plane ni kita punya bearing lah.
Oke, saya tutup sini. Oke, sini ini kita punya bearing 134, 33, 30, 49, length 49023, seterusnya. Oke, kita tengok sini 193, 43, 00, 50, 342. Sini dalam apa dalam contoh ni saya assume ni nombor 2 lah sebab tengok tak berapa kerang, tak berapa terang, tak nampak. Jadi lebih kurangnya kalau tengok dia punya shape tu saya anggap itu nombor 2 lah. Nombor 2. Lepas tu untuk line yang last kita tengok okey 17734. 734 34053. Okey, jadi sekarang kita nak check kita punya direct line ni lah daripada stesen 2 pergi stesen 7. So kita just ambil, kita just buat line, kita buka snap, snapping endpoint. Snapping ni kena adalah, kalau korang tak snap nanti lari. Okey, snapping endpoint ini stesen 2 kita pergi ke stesen 7. Jadi sini saya tukar dia punya color lah untuk bagi senang tengok, senang differentiate mana satu traverse, mana satu direct com. Okey, jadi sekarang kita check dia punya bearing distance, samalah list bearing 167.49.02, 167.49.00. Nah, biasalah, biasa kalau dalam peta cadaster dia akan bundar second ni ke dalam apa 10 minit yang terdekat. Jadi bukan, sorry. Bukan 10 minit, 10 second yang terdekat. Jadi 167.49.00, kalau sini kita dapat 167.49.02 tu dah betul lah dengan dia punya distance 146.776. Nah, sini pun 146.776. Okey, itu dia cara macam mana kita nak key in traverse secara manual. Lagi satu, untuk memudahkan korang key in apa bearing distance ni, pastikan korang on korang punya dynamic mode, dynamic input. Kalau tak ada dynamic input ni susah sikit lah. Untuk on, korang type je command dyn mode, dynamic mode, dyn mode, tekan enter. Pastikan dia punya value sini, dynamic mode value ni 1. Kalau dia keluar kosong sini, korang key in 1, enter. Okey. Ni bermaksud dynamic mode, apa dynamic mode tu on lah. Kalau dia off, dia akan keluar minus ataupun kosong. So tekan je 1. So mean dynamic mode active. Okey, itu saja untuk video kali ini. Jangan lupa like dan share sekiranya anda rasakan ia bermanfaat kepada anda, dan kalau nak dapatkan notifikasi sekiranya saya ada upload video-video terbaru kaitan dengan AutoCAD dan surveying, sila tekan subscribe. Okey, itu saja untuk kali ini. Thank you.